Setiap tunjuk ajarnya mengandungi hikmah yang membawa kesempurnaan iman. Beliau Nabi, beliau Rasul, ajarannya membawa kita kepada Allah. Kalau di dalam tunjuk kubur itu adalah untuk kita menyembah kubur, sebagaimanapun orang banyak mendakwa kepada seorang ziarah kubur seakan-akan menyembah kubur ataupun memuja kepada kubur. Buat apa Nabi nak tunjuk kepada umatnya kubur Nabi Musa? Saya tidak yakin kalau Rasulullah bagi tahu seperti itu supaya nak tahu saiz. Tak mungkin. Atau nak tunjuk saja tanpa ada makna yang Nabi mahukan daripada situ, supaya umatnya sepanjang zaman tahu kedudukan orang-orang yang sudah meninggal dunia yang ada kedudukan di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Marartu bi Musa, saya dapati Musa di kubur Nabi Musa. Saya dapati dia sedang salat di kuburnya. Siapa yang beritahu ini? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, macam mana dia solat? Kuburnya kan kecil kan? Dia berdiri ke, duduk ke, berbaring ke? Soalan yang tak boleh dimasukkan. Ini alam barzakh. Soalan itu kalau nak ditanya kepada manusia yang hidup atas dunia ini mungkin, sebab manusia kalau nak solat mesti ada berdiri, ada ruku. Ini alam barzakh. Nak tahu macam mana alam barzakh? Keadaannya macam mana? Kita kalau masuk sana baru kita. Tapi yang pastinya tak sama dengan alam dunia. Nak mengukur alam barzakh dengan alam dunia satu kesilapan besar. Saya dapati beliau sedang salat, kata baginda Rasulullah. Lepas tu jumpa pula dekat Masjid Al-Aqsa. Itu Kathib Al-Ahmar, di luar Masjid Al-Aqsa, jauh. Di Masjid Al-Aqsa Nabi Musa ada pula di situ bersama dengan Rasulullah SAW, dan Nabi SAW menjadi imam. Nabi Musa dan semua para anbiya berada di belakang Nabi SAW. Nabi menjadi imam, Nabi Musa ada di Masjid Al-Aqsa. Tadi ada masjid kubur. Macam mana boleh ada di Masjid Al-Aqsa? Yang lebih pelik lagi, jumpa pula di langit yang kelima. Bukankah dalam Sahih Bukhari diberitahu baginda Rasulullah pergi naik jumpa dengan Allah, jumpa dengan Nabi Musa. Wahai Muhammad, berapa diwajibkan salat kepada kamu? Dibegitu 50. Kata Nabi Musa, umatmu takkan mampu. Aku dah pada pengalaman dengan umat aku. Minta keringanan diskaun daripada Allah SWT. Nabi balik bagi di 10. Jumpa lagi dengan Nabi Musa di langit yang keberapa? Yang kelima. Nabi Musa sebenarnya di mana? Dikuburkah di Masjid Al-Aqsa atau di langit yang kelima? Alam barzakh yang tak boleh diukur dengan kita punya minda karena kita berada di alam dunia. Hakikatnya, realitinya, alam barzakh adalah alam yang berbeza dengan alam dunia. Baginda Rasulullah SAW bersabda ketika ditanya, ya Rasulullah, bagaimana saya benar berselawat kepada engkau? Kata sahabatnya, sementara engkau sudah meninggal dunia. Nabi suruh berselawatlah kamu kepada aku, sesungguhnya selawat kamu itu akan sampai kepada aku. Kata sahabat bertanya, ya Rasulullah, macam mana nak bersalawat kalau engkau sudah meninggal dunia? Kata baginda Rasulullah, bumi ini, tanah ini diharamkan oleh Allah untuk memakan jasad para anbiya. Dalam riwayat yang lain dikatakan bahwasanya al-anbiya ahya'un fi kuburihim. Para anbiya itu hidup di dalam kubur mereka. Idzan dalam perjalanan yang akan kita pergi itu dari kubur-kubur para anbiya, mereka adalah sebagaimana yang memberitahukan kepada kita yang tak pernah berdusta dan tak pernah luput cakapnya, bagi tahu kalau para anbiya hidup di dalam kubur mereka. Macam mana hidup? Allahu a'lam. Itu alam barzakh, kita tak boleh nak ukur. Itu alam yang Nabi bagi tahu mereka hidup. Kita percaya mereka hidup. Sebab itu tuntutan iman kita kepada Allah. Kalau setiap keimanan mesti diukur dengan akal, macam mana kita nak percaya surga itu ada, neraka itu ada, sirat itu ada, mizan itu ada? Kita pernah tengok pun. Dan perkara yang gaib memerlukan kepada kita keimanan. Nabi bagi tahu seperti itu, kita percaya. Realiti hakikatnya macam mana, Allah dan Rasulnya tahu.
Idzan dalam hal ini baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam perjalanan Isra tunjuk kubur, dalam perjalanan Isra pula tunjuk athar. Apa itu athar? Kesan sejarah orang yang beriman, kesan sejarah orang yang tinggi kedudukannya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Apa itu? Rumah atau tempat kelahiran Nabi Isa. Enzil huna, turun kat sini. Salat 2 rakaat. Kemudian tanya, kamu tahu salat ke mana? Enggak, Allah yang tahu. Jibril memberitahukan, kamu salat di tempat Nabi Isa dilahirkan di situ. Tempat kelahiran Nabi Isa. So apa pasal Nabi nak salat tempat kelahiran Nabi Isa alaihissalam? Bukankah di dalam Al-Quranul Karim, dalam Quran, dan kita semua yang pernah pergi ke haji pun duk berebut untuk salat di sebuah tempat yang di situ adalah merupakan makam Ibrahim. Bahkan ada soalan pun daripada Sayyidina Umar kepada Rasulullah, ya Rasulullah, jom kita buat solat di depan makam Nabi Ibrahim. Mana lebih mulia Ka'bah dengan makam Nabi Ibrahim? Kenapa tak solat terus kepada Ka'bah saja? Kenapa nak tempat khas di belakang makam Nabi Ibrahim? Wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Yang lebih menakjubkan, soalan Sayyidina Umar dijawab oleh Allah Subhanahu wa taala. Sayyidina Umar tanya, nak solat di belakang makam Nabi Ibrahim? Yang jawab Allah Subhanahu wa taala, wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Jadikanlah di makam Ibrahim untuk kamu salat. Fihi ayatum bayyinatum maqamu Ibrahim. Di dalamnya Ka'bah itu ada keterangan-keterangan yang jelas makam Ibrahim. Itu makam Ibrahim apa? Batu yang dipijak oleh Nabi Ibrahim ketika bangun Ka'bah. Batu bekas kakinya itu. Sayyidina Umar duk sibuk nak solat di situ. Yang lebih menakjubkan, Allah bagi jawaban. Kurang apa lagi daripada bukti-bukti orang-orang yang ada kedudukan di sisi Allah. Tapak kakinya pun dijadikan tempat untuk kita salat di situ. Menghadapnya kepada Ka'bah lah, memanglah menghadap kepada Ka'bah. Adakah kalau kita salat di belakang makam Ibrahim kita puja itu? Artinya kita macam mengagungkan selain Allah Subhanahu wa taala. Mengagungkan orang-orang yang diagungkan oleh Allah adalah mengagungkan Allah Subhanahu wa taala. Kalau tidak, buat apa Allah suruh kita salat di belakang makam Nabi Ibrahim? Buat apa Nabi disuruh salat di tempat kelahiran Nabi Isa? Kalau bukan oleh kerana adanya orang-orang yang ada kedudukan di sisi Allah Subhanahu wa taala, yang kita dengan izin Allah akan mendapatkan anugerah untuk datang ke tempat-tempat yang menjadi saksi sejarah di sisi Allah Subhanahu wa taala, menziarahi kubur-kubur para anbiya yang Nabi sendiri pun berziarah kepada kubur para anbiya. Bahkan dalam riwayat baginda Rasulullah SAW memang tak dinafikan, betul lah ziarah kubur itu adalah untuk mengingat kepada akhirat. Betul, zurul kubura fa innaha tudzakirukumul akhirah. Ziarahlah kamu ke kubur karena ziarah kubur mengingatkan kamu kepada akhirat. Tapi pada masa yang sama baginda Rasulullah khusus menziarahi orang-orang tertentu. Setiap tahun Nabi pergi ke Uhud untuk ziarah kepada syuhada Uhud. Mana lagi dekat Uhud dengan Al-Baqi? Baqi lah belakang. So kenapa Nabi jauh-jauh kalau nak ingat akhirat pergi ke Uhud sana? Pasal ada orang di situ yang kedudukannya tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Nabi ziarah secara khusus di Baqi itu, ziarah khusus kepada Uthman bin Maz'un, saudara susu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab apa? Ada kedudukannya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Menziarahi atau mendatangi tempat-tempat yang ada kesan kedudukan kemuliaan di sisi Allah, bahagian daripada mengagungkan Allah Subhanahu wa taala. Kenapa kita duduk pergi tawaf, pergi sa'i dengan Safa dengan Marwah, dan itu dikatakan oleh Allah dalam Al-Quranul Karim, "Waman yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub." Barang siapa yang mengagungkan syiar-syiar Allah. Ahlul tafsir mengatakan apa syiar-syiar Allah? Sa'i, Safa dengan Marwah, naik gunung, turun gunung, lari-lari kecil pun antara dua hijau itu. Apa pasal? Kenapa mesti daripada Safa dengan Marwah? Kalau kita buat sa'i di luar Safa dengan Marwah, sah atau tak sah kita punya haji? Kalau yang dimaksudkan sekedar lari-lari kecil saja, boleh kita di hotel saja.
Tapi kenapa mesti di Gunung Safa? Kenapa mesti mulai daripada Safa? Kenapa kalau mulai daripada Marwah tak sah atau dikira kurang kita punya sa'i? Mesti daripada Safa. Sebab ada orang dulu yang pernah buat yang sama, mulanya daripada Safa, di akhirnya kepada Marwah. Siapa yang buat? Perempuan. So kita duduk kan melontar itu. Apa kita lontar situ? Bukan ada syaitan diikat kat situ. Sebab yang buat ada orang yang berdudukan tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala, buat benda itu, kita buat ikut kepada mereka. So jadi kita punya perbuatan atau kita punya kegiatan dalam apa yang kita lakukan, insya Allah di masa akan datang itu mempunyai hubung kait yang erat dengan orang-orang yang ada kedudukan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Diperlukannya kepada kita bila mana menziarahi tempat-tempat itu adalah tidak hanya terpukau dengan tapi kepada ruh. Kita punya hati, kita punya jiwa. Melihat kepada tempat-tempat ini, macam mana Sayyidina Umar bin Khattab, di mana mihrab tempat sujudnya Nabi Daud. Di situ dibersihkan, menangis ketika sujud Sayyidina Umar bin Khattab. Mihrab batu saja, tapi Sayyidina Umar tidak melihat itu batu. Melihat kepada kaki Mustafa, kepada kaki Ibrahim, tidak melihat kepada batu. Melihat kepada makna yang tersimpan di sebalik batu itu. Itu juga yang perlu kita hadirkan ketika menziarahi tempat-tempat seperti itu. Saya tak nak banyak cakap. Saya tahu tuan-tuan dan puan-puan sudah lama duduk kat sini, tapi sekedar nak berkongsi. Recharge battery lah kalau boleh nak kata. Sekarang ini saya pun nak recharge juga untuk lebih kita perjalanan ini adalah perjalanan ibadah. Nawaitu perjalanan ini adalah perjalanan ibadah. Apa yang Allah berikan kepada Rasulullah pada rahasia perjalanan Isra-nya melalui Masjidil Haramnya kemudian ke Masjidil Aqsanya, yang kita pun disuruh juga oleh Allah, oleh Rasulullah untuk menziarahi tempat itu. Tidak dibenarkan seseorang berbekal untuk menziarahi masjid kecuali 3 masjid: Masjidil Haram, Masjid Nabi dan juga Masjid Al-Aqsa, yaitu masjid yang ketiga, kiblat kaum muslimin yang pertama, yang dimuliakan, diberkati oleh barakna haulahu. Kami berkati, kita masuk tempat itu, bumi yang diberkati oleh Allah. Apapun yang kita nampak, daripada kekejaman musuh sekarang ini, kita tidak terpaku hanya melihat bagaimana kekejaman. Janji Allah ini bumi diberkati, macam mana pun kita nampak tetap bumi diberkati. Rahasianya Allah yang tahu. Kita tak tahu hari ini. Kita melihat hanya kekejaman. Kita melihat bagaimana mereka buat. Tetap itu bumi berkati. Allah bagi tahu diberkati, tetap diberkati. Sampai hari yang Allah kehendaki negeri itu akan kembali kepada tangan kaum muslimin. Idan, kesimpulannya, saya ingin mengajak semua yang hadir di sini, tasihihun niyah, memperbaiki nawaitu kita untuk berziarah adalah untuk mematuhi Allah Subhanahu wa taala yang menyuruh kita berziarah, melancong, fasiru fil ard, yakni berkelilinglah di atas muka bumi ini untuk mengambil iktibar. Ya Allah, kami berazam untuk keluar daripada negeri kami, meninggalkan ahli keluarga kami untuk ke tempat, ke bumi Engkau, mencari iktibar, bertafakur dan juga mencari pengajaran. Ya Allah, perjalanan ini adalah mirip dengan perjalanan Isra dan Mi'raj. Namanya perjalanan itu, perjalanan Nabi Muhammad adalah melihat kesan-kesan sejarah orang-orang yang mulia dan ziarah kubur orang-orang yang dimuliakan oleh Allah. Kami pun berjalan juga untuk melihat kesan-kesan sejarah Islam ataupun kesan-kesan suci di sisi Allah Subhanahu wa taala, dan juga kubur para anbiya dan tempat tempat Siti Maryam dan banyak lagi lah. Kalau saya cerita satu-satu tak habis-habis, nanti tak balik rumah pula. Intinya insya Allah dalam perjalanan nanti insya Allah akan ada kata orang kampung saya, wejangan. Wejangan itu lebih kurang santapan rohani lah, mungkin bahasa kita sekarang, untuk lebih kepada penghayatan apa yang akan kita lalui bersama di setiap tempat yang akan kita ziarahi di tempat itu insya Allah. Berkenaan dengan adab ziarah kubur dan sebagainya, nanti dalam perjalanan kita akan sentuh supaya kalau begitu sekarang nanti mudah lupa. Baik begitu nanti supaya segar fresh insya-Allah. Lebih kurang apa yang boleh saya sampaikan, dan mohon maaf kalau
ambil masa yang lebih daripada tuan-tuan dan puan yang hadir di sini. Tak ada maksud lain daripada saya untuk hadir dan bercakap di sini kecuali untuk berkongsi dan juga fadzakir, saling mengingatkan satu